Sirih berlipat, sirih pinang. Sirih dari Pulau Mutiara. Pemanis kata, selamat datang. Awal bismillah, pembuka bicara. Yang berusaha, penyelaras program STEM student teacher expert, Puan Nurul Huda binti Khazizi dan Puan Shariza Fazliana binti Mat Yusof. Yang berusaha, penceramah jemputan kita pada hari ini, Dr. Fatin Hana binti Naning, Yasin. Ahli-ahli jawatan kuasa STEM Kolej Matrikulasi Pahang, pensyarah-pensyarah program matrikulasi, seterusnya pelajar-pelajar yang dikasih sekalian. Mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara. Selamat datang untuk semua. Alhamdulillah bersyukur kita kehadrat ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama berhimpun dalam majlis perkongsian ilmu di bawah program STEM STE, Student Teacher STEM STE Student Teacher Expert yang dianjurkan oleh Jawatan Kuasa STEM College Matrikulasi Pahang. Bagi menambah keberkatan majlis kita pada hari ini, marilah kita mengaminkan doa yang akan dibacakan oleh Encik Azmil Hafiz. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. <coughs> wa qala rabbukum astajib lakum a'udzu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir hamdan hamidan hamdan syakirin hamdan yuwafiqu ni'matahu wa ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wal ya allah ya rahman ya rahim sesungguhnya kami berhimpun pada malam ini bagi melahirkan rasa kesyukuran di atas kurnianmu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hambamu yang sentiasa bersyukur di atas nikmat yang melimpah wah kepada kami. Ya Fatah, Ya Alim, sesungguhnya engkau maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmumu yang sangat luas bagi mengembangkan potensi kami sebagai hambamu yang kau redai. Justru kau berkati dan rahmatilah program kami pada malam ini iaitu program STEM STE Student Teacher Expert. Kurniakanlah kepada kami kiranya ilmumu, sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayahmu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Zal Jalal Wal Ikram, kurniakanlah apa kiranya kepada kami kesihatan anggota kecergasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, organisasi, masyarakat dan negara kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannata malabariyah azizza ghafir ya rabal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sahbihi wa Alhamdulillahirrabbilalamin. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih atas bacaan doa sebentar tadi. Hadirin yang dihormati, majlis pada hari ini berbesar hati menerima kunjungan penceramah jemputan kita Dr. Fatin Hana Naning. Sebelum tirai perkongsian ilmu kita dibuka, suka saya membacakan biodata penceramah kita pada hari ini. Nama diberi Dr. Fatin Hana binti Naneng Elyazin. Beliau berasal dari Selangor. Beliau mempunyai kelulusan ijazah sarjana muda dalam bidang Science Instrumentasi di UPM, berkelulusan ijazah sarjana dalam bidang Material Science Engineering di Universiti Malaysia University of Science and Technology. Dan seterusnya dianugerahkan Dr. Falsafah dalam bidang fizik di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Beliau kini menjawat jawatan sebagai pensyarah kanan dalam bidang fizik organik elektronik di Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu di Sarawak. Tanpa membuang masa lagi, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Dr. Fatin Hanananing untuk menyampaikan ceramah beliau. Majlis dengan sukacitanya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aa, dan selamat malam. Okey terima kasih. Majlis Puan Sakina. Terima kasih juga saya ucapkan kepada um, Kolej Matrikulasi Pahang kerana sudi menjemput saya untuk uh, berkongsi sedikit apa yang saya tahu. Okey kepada para pelajar yang dikasihi semoga ada aa uh, Uh, ada yang dapat kita belajar sebagai panduan kehidupan kita pada hari ini. Okey, uh, saya tak nak bercerita panjang. Saya punya biografi pun just sekadar itu saja. Okey, untuk pengetahuan uh, para pelajar semua itu, terutama uh, para penonton untuk pelajar ya. Saya ni sebenarnya a uh, Uh, mempunyai pelbagai kerjaya dalam uh, saya punya, uh, mempunyai banyak experience lah dalam kerjaya saya. Saya bermula sebagai jurutera R&D dalam bidang uh, micro microelectronics dan juga kemudian saya sambung belajar buat master uh, dalam bidang materials engineering dan uh, materials science engineering. Kemudian saya bekerja sebagai pengurus jualan. So saya mempunyai banyak agak banyaklah pengalaman dan pengalaman-pengalaman tu sikit sebanyak saya nak berkongsi kepada para pelajar semua. Okey. Uh, tajuk saya hari ini senang aja fizik daripada Zepto kepada Yota. Okey kalau kita tak perasan lagi ya Zepto dan Yota ni sebenarnya cuma prefix. Okey prefix yang banyak kita gunakan dalam fizik. Okey so uh, Zepto akan 10 kuasa negatif 24, Yota ialah 10 kuasa 21 meaning daripada yang paling kecil hinggalah yang paling besar. So sekarang ni apa yang berlaku ialah uh, kita nak tengok fizik ni sebenarnya kita boleh kerja apa ya macam saya okey PhD fizik, kita nak kerja apa? Selain daripada apa yang orang semua boleh nampak, bila fizik dia tak ada kerja lain jadi cikgu fizik ataupun jadi lecturer fizik. Tapi sebenarnya bila kita dalam bidang fizik ni, kita mempunyai satu um, satu tiket untuk pergi ke banyak arah dalam kehidupan. Okay, so pada dalam ini kita mula cerita sikit-sikit-sikit dan saya harap ada perkongsian perkongsian ini dapat uh, di Uh, dapat uh, uh, diambil manfaat. Okey, pertama sekali kita kena tahulah apa sebenarnya fizik. Okey, sebenarnya fizik ni perkataan daripada perkataan Greek physikos. Maksudnya nature. Nature tu apa yang berada di alam semula jadi. Bila kita sebut nature semula jadi, jadi maksudnya tak ada apa yang tak ada kaitan dengan fizik. Walaupun diri kita sendiri. Okay, so bidang fizik ni banyak. Antara bidang fizik yang sangat popular, okay, saya ada letakkan dalam kita punya screen sekarang. Kita ada bidang mekanik, electricity, electromagnet, solid state, quantum, astrophysics. Ini ialah bidang-bidang fizik yang yang sangat popular. Okay, bidang-bidang uh, ini kalau kita masuk dalam kelas fizik, orang cuma akan fikir ini sahaja. Sebenarnya banyak lagi. Okay, apa yang berlaku? Contohnya, Fizik sebenarnya kita kata nature. Nature kita, kita ni sebahagian daripada nature. Alam semula jadi. Jadi sebenarnya fizik tu berlaku walaupun pada diri kita sendiri. Okey saya tunjuk contoh jantung. Bila kita sebut pasal jantung, otak kita cuma fikir sesuatu yang berkaitan dengan biologi. Okey tanpa kita mengetahui sebenarnya setiap sel pada jantung itu ialah sebenarnya satu bateri. Okey disebabkan dia bateri maka dia ada electrical impulse. Kita boleh dapat electrical impulse. Sebab itu kalau ada orang sakit jantung kita tengok badan dia penuh dengan wire. Kenapa penuh dengan wire? Sebab kita punya jantung itu ialah bateri. Bateri kita nak sambung pakai apa? Kita sambung menggunakan wire. Okey kalau kita okey Selain daripada itu, okey selain daripada itu, kita punya pernafasan. Pernafasan kita berasaskan konsep tekanan yang kita sentiasa belajar. Okey, selain daripada itu ialah pergerakan darah kita. Kalau kita perasan pergerakan darah kita, darah ni sangat dekat dengan permukaan kulit. Kenapa? Sebab ah, itu kita belajar dalam bahagian haba. Kita nak mengeluarkan haba melalui saluran darah kita. Okay so itulah yang uh, sentiasa berlaku dalam badan kita. Okay sama juga macam kalau kita belajar ya kita selalu dengar ya, orang jatuh cinta and then mereka akan kata there is chemistry between us. Kalau saya orang fizik saya cakap no it is not the chemistry. It is the physics. Because yang menyebabkan kamu jatuh cinta kepada seseorang ialah the electrical pulse. Okay? Okay. So, kita dah sebut tadi Zepto ialah sesuatu yang sangat kecil 10 kuasa negatif 1 Dan juga yotta ialah 10 kuasa negatif 21 Okay, so bila Bila kita sebut sesuatu yang sangat kecil Otak kita akan terus berfikir Ianya ialah sebahagian dari Mestilah berkaitan dengan atom Ya, yeah, tapi dia lebih daripada atom Dia ialah sub atomic. okay Ataupun, kalau daripada segi masa Okay Zepto second. Sangat sekejap. Walaupun dalam kita rasa dalam Zepto second tu macam tak ada apa-apa fungsi, sebenarnya dia sangat berfungsi dalam kehidupan kita. Okey dan apabila kita sebut sesuatu yang sangat besar, Zeta ataupun Yota, saiznya ialah berkaitan dengan betapa besarnya alam kita ini. Okey. So biasanya kita akan cerita sesuatu yang sangat besar dan sesuatu yang sangat kecil. Okey, sesuatu yang sangat besar, kita akan cerita pasal galaksi. Bila cerita pasal galaksi, orang akan ingat fizik. Bila cerita pasal atom, orang akan ingat fizik. Tapi ada masalahnya, tengah-tengah tu apa dia? Mesti ada sesuatu yang berkaitan dengan fizik di tengah-tengah yang paling besar dan yang paling kecil. Okey, so pada malam ini saya akan menceritakan apa yang berada di tengah-tengah itu. Biasanya, okey, biasanya dalam karya, karya berasaskan fizik, okey, kita akan bercerita uh, perkara kalau orang fikir fizik, uh, jadi saintis. Saintis cerita pasal atom ataupun saintis cerita pasal Big Bang Theory. Okey, tapi dia lebih daripada sekadar itu. Okey, kita mulakan satu persatu Kerjaya yang mungkin kita yang boleh kita uh, apa kita boleh telusuri uh, melalui uh, pelajaran fizik apa kenapa kita belajar fizik dan apa yang kita boleh belajar melalui fizik okey seperti biasa dalam bidang akademia okey dalam bidang akademik okey dia ini ialah sesuatu yang sangat uh, lumrah bila kita sebut fizik orang akan ingat orang-orang yang nerd. Okay, orang-orang yang hanya orang yang pandai sahaja boleh belajar fizik. Dan kita akan ingat hanya orang-orang yang pandai sahaja yang boleh uh, menguasai subjek ini. Tapi sebenarnya disebabkan banyaknya bidang-bidang dalam fizik situ, okay, akademia bukanlah semestinya hanya kepada mereka yang top 1%. Okay, jadi akademia seperti biasa kita boleh fikir Simple. Jadi cikgu, jadi pensyarah. Okey. Tapi sebenarnya aa, dalam bidang akademia kita juga memerlukan aa, penyelidik. Research officer. Okey. Dalam akademia juga kita perlukan technical expert. Sebab kita kena ingat ya bila kita dalam akademia kita melakukan kerja lebih daripada sekadar mengajar. Okey. Terutamanya kalau kita ialah seorang pensyarah. Okey terutamanya bila kita ialah seorang pensyarah. Bila kita ialah seorang pensyarah okey kita perlu melakukan uh, teaching kita juga perlu melakukan kajian. Okey di sinilah okey di sinilah fizik akan memberi makna kepada kehidupan seseorang dari segi kajian. Dan kajian itu akan menjadi lebih bermakna sekiranya kajian itu dapat ditransformasikan, dapat diberi, dapat dikongsi bersama masyarakat dan yang paling seronok sekali okey saya cerita daripada uh, uh, kita panggil apa daripada side view saya sebagai seorang pensyarah ialah mobility. Apa yang berlaku, apa yang kita tahu tentang mobility. Bila maksud mobility ini ialah kita boleh pergi ke mana-mana sahaja. Okey. Kita ada katanya katakan ada uh, pasport research tersebut hmm. ataupun pasport research ya, bu, eh ber, bukan bermaksud kamu dah ada PhD. Bukan bermaksud dia dah ada uh, master. Waktu sedang belajar master, waktu sedang buat degree, For, uh, final year project pun, kita boleh pergi kepada mobility di mana kita boleh pergi ke universiti lain, kita boleh pergi ke tempat lain untuk membuat kajian. Okey. Dan kehidupan sebagai seorang pensyarah, kita penuh dengan mobility. Kita pergi daripada satu tempat ke satu tempat, melakukan research, melakukan networking. Okey. Bukan sekadar teaching. Okey. Ini ialah satu aa uh, uh, kerjaya dalam fizik yang bagi saya sangat memberi uh, memberi kepuasan. Jadi saya selalu nasihatkan terutama kepada pelajar wanita ya. Pelajar wanita kenapa? Pelajar wanita yang paling tak gemar fizik. Uh, sekiranya boleh, dalamilah ilmu fizik. Sebab uh, di ilmu fizik ni dia ilmu yang tersusun. Okey. Dan dia ilmu yang agak mudah untuk difahami. Kita memahami konsep. Dan kita mengaplikasikan konsep sebenarnya konsep-konsep yang kita gunakan konsep-konsep yang mudah saja contohnya katakanlah kita di dapur Okey? katakanlah kita di dapur dan kita ada uh, telur Tel, sebiji telur telur tu kita nak tahu sama ada dia masih uh, uh, dia masih uh, apa mentah ataupun telah dimasak maksudnya dah keraslah kita gunakan konsep apa kita gunakan konsep inisial untuk mengetahui sama ada telur itu masih mentah ataupun telah masak so benda itu yang kita sebagai pensyarah perlu aa, apa perlu tunjuk ajar kepada pelajar so aa, untuk pelajar belajar mengenai aa, bagaimana cara untuk memasuki akademia ialah dengan cara memahami bagaimana subjek fizik itu diaplikasikan dalam kehidupan seharian. Sebenarnya sangat-sangat simple. Macam saya cakap tadilah, kalau kita imagine kita punya jantung ni sebagai satu sel dalam jantung ialah satu bateri. Okey, kita pun tahu macam mana bateri tu bergerak. Jadi tak susah untuk memahami bagaimana elektrik bagi jantung. Okey, sama juga. Okey. Okay. So, dalam uh, menjadi pensyarah di universiti, ya, eh, dia ada beberapa step. Pertama, biasanya bagi pelajar, okay, untuk first uh, memasuki akademia, biasanya setelah mempunyai degree ataupun uh, ijazah pertama, okay, boleh memohon menjadi tutor. Okay, boleh memohon menjadi tutor dan sambung belajar, buat master, boleh menjadi pensyarah. Okay. Dan sambung belajar lagi boleh uh, uh, dapatkan PhD kita boleh jadi senior lecturer Okey ataupun pensyarah kanan Okey tapi untuk naik menjadi profesor media dan juga profesor dia mempunyai satu sistem saringan yang agak ketat Di mana sistem saringan dia kita perlukan perlu melakukan beberapa banyak grant be, be, Banyak research mempunyai banyak grant mempunyai banyak uh, jaringan industri Mempunyai banyak jaringan masyarakat dan juga yang paling penting ialah publication iaitu kita perlu berkongsi kita punya hasil uh, hasil research kepada dunia okay publication jurnal buku uh, juga conferencing okay melalui uh, uh, sistem uh, yang ketat ini. Barulah kita boleh naik menjadi associate professor, professor Madia dan seterusnya professor. Dan professor ni pula ada professor, professor C, professor B dan professor A. Kita mula dengan C, B dan A. So untuk naik daripada B kepada C, eh sorry, daripada C kepada B kepada A, dia mempunyai tahap-tahap yang Tentu, tapi tak perlu risau. Sekali kita dah masuk dalam bidang akademia, benda-benda itu akan mudah untuk kita lalui sebab dia dah menjadi sebahagian daripada kehidupan kita. Okey, yang seterusnya kejayaan yang seterusnya yang normal apabila kita cerita tentang fizik ialah menjadi saintis dan apabila menjadi saintis uh, normal juga untuk kita mm, melihat Albert Einstein sebagai saintis dalam fizik dan juga kita akan fikir menjadi saintis seperti gambar raja di sebelah penuh dengan tabung uji, penuh dengan bahan kimia, okey. Tapi hakikatnya menjadi saintis dalam fizik tidaklah seperti itu, okey. Kalau uh Contoh di sini Albert Einstein. Albert Einstein ialah uh, saintis tapi dia lebih kepada theoretical physics. Okay, sebab itu kalau kita lihat uh, hasil kajian uh, Albert Einstein penuh uh, dengan uh, calculation, mathematical calculation. Okay, dan juga tabung-tabung uji ini semua tak banyak berlaku dalam uh, physics. Okay, ada kalau anda melakukan material science. Okay, material science sebahagian daripada fizik, uh, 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 penyelidikan fizik. Okay. Okay, katakanlah. Okay, sekarang ni kita kata katakanlah. Kita nak mengkaji sesuatu yang paling kecil. Okay, kita nak sesuatu yang paling kecil. Okay, hmm. contohnya Higgs. Okay, ataupun kita panggil God Particle. Okay, ialah subatomic. Kita mungkin rasa kita akan menggunakan mikroskop Unfortunately, okay, malangnya kita tak gunakan sesuatu yang sangat kecil begitu. Kita gunakan sesuatu yang sangat besar seperti ini. Ini cuma sebahagian daripada um, Large Hadron Collider. Ini cuma bahagian detektor. Sangat-sangat besar sekiranya tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat. Okay, kita ada hmm, seseorang dekat bawah step tu. Okay, berbanding dengan kita nak cari sesuatu yang sangat kecil, kita panggil dia God particle ataupun Higgs boson particle. It is an elementary particle. Okay, benda yang sangat kecil, kita perlukan sesuatu yang sangat besar untuk mencarinya. Jadi kita kena tahu ya, dalam fizik ini bukanlah sekadar, sekadar dalam makmal yang kecil. Dia boleh menjadi makmal yang sangat besar, lebih besar daripada shopping kompleks. Okay. Okay, selain daripada itu, yang satu lagi yang sangat popular Ialah nanoteknologi Okay, bila kita sebut nanoteknologi Okay, nanoteknologi ni sebenarnya ialah kajian uh, Untuk memanipulasi sesuatu uh, unsur Ataupun sesuatu jasad, sesuatu atom Ataupun sesuatu uh, kombinasi uh, molekul Okay, di mana unsur tersebut sangat kecil Okay, saiz yang boleh dikategori untuk dijadikan kajian dalam nanoteknologi ialah uh, pada saiz satu hingga seratus nanometer. Okey, satu hingga seratus nanometer. Okey, kalau kita tengok apa yang kita boleh buat, sama ada percaya ataupun tidak, kita boleh daripada sesuatu yang sangat kecil itu, okey, kita boleh um, uh, gunakan untuk membina TV plasma TV yang sangat besar. Lab top digital camera integrated circuit okey dan yang paling popular biasanya dalam nanoteknologi ialah dalam bidang perubatan okey dalam bidang perubatan yang paling kerap dilakukan ialah drug delivery system okey drug delivery system di mana sistem um, uh, apa kita panggil tu ubat okey bagi drugs tu okey dimasukkan dalam satu kapsul yang sangat kecil kapsul ini uh, mungkin ialah uh, Buckyballs Okey kita masukkan dia Dan dia akan mengikut aliran darah Terutama untuk cancer cell Okey so dia akan target Pergi kepada target cell Supaya kita punya uh, Badan ni biasanya kita makan ubat Kita makan ubat dan dia akan uh, Efek satu badan Tapi dengan drug delivery system Menggunakan kaedah nanoteknologi Okey Ubat tersebut terus attack Atau terus pergi kepada Sel-sel yang berkaitan yang, yang perlu diperbaiki Ataupun sel-sel yang perlu dibunuh Okay. Selain daripada itu kita boleh juga guna sebagai anti uh, antimicrobial, Okay. Dan juga nano knife. Okay. Apa kepentingan nano knife? Okay. Kalau kita tengok nano ni 10 kuasa negatif 9 ya. Uh, uh, nano knife ni uh, untuk pembedahan. Jadi dia sangat kecil supaya uh, siapa? Pemudahan tak seperti dahulu, tak seperti konvensional. Dia sangat besar dan sangat menyakitkan. Okey, sebab tu kita guna knife yang sangat kecil, kita uh, terutama, okey, nano knife ni kita banyak guna terutama kalau kita gunakan dalam tempat-tempat uh, yang delikat, contohnya pada otak atau juga pada jantung. And also untuk kita punya wound dressing, untuk kita punya luka. Okey. Untuk para wanita, okay, adik-adik yang dekat college tu mereka sangat suka barang kosmetik. Okay, tanpa kita sedari kita me menggunakan barang yang berasaskan nanoteknologi. Kenapa? Okay, barang nanoteknologi akan menyebabkan uh, sesuatu kita panggil bahan aktif ya Bahan aktif itu boleh diserap dengan lebih baik oleh kita punya sel Okay uh, So selain daripada itu Nanoteknologi juga menyebabkan Perfume kita tahan lebih lama Sekarang kan ada tahan uh, Perfume boleh tahan selama 24 jam 48 jam pun ada Okey, itu semua menggunakan Teknologi uh, nano Okey, UV protection UV protection ini sesuatu yang sangat normal Kalau cuba kita tengok kita punya uh, uh, Apa um, Almari itu yang ada Anything yang ada UV Cuba tengok ada tak titanium oxide titanium oxide biasanya digunakan sebagai UV protection. Okay, dan saiz titanium oxide tu sangat-sangat kecil and also anti-aging effect. Kita ada ada kan uh, produk ke nano, ah, itulah dia punya kegunaan. Okay, selain daripada itu, food security. Okay, mulalah nak rasa pelik kenapa pula food security berkaitan dengan nanoteknologi. Okay, bila nanoteknologi, um, Uh, digunakan uh, dia bukanlah digunakan uh, bukan sahaja secara direct tapi digunakan sebagai aplikasi contohnya kita buat sensor sensor tu untuk apa okey contohnya yang saya beri sensor untuk mo monitor pathogen and crops and livestock okey kita ada bila sebab kenapa tahu kalau kita nak masukkan chip okey chip tu ke dalam ha tubuh haiwan ataupun uh, kita nak monitor dia punya kesihatan usus terutamanya mestilah chip tu sangat kecil. Okey. Jadi kita guna gunakan nanoteknologi untuk membina chip. Okey dan juga nanoteknologi ni digunakan untuk pembuatan baja. Pembuatan baja lebih halus baja itu lebih mudah ia diserap oleh tumbuhan. Dan kita guna untuk manipulating crops genetic material this one is gmo lah okey boleh well, mungkin kita kata is gmo kita tak boleh makan gmo lah okey tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya kita makan gmo tiap-tiap hari chili yang kita beli tu pun sebenarnya telah dimanipulasikan secara genetik okey telah dimanipulasikan secara genetik kenapa kita kata manipulasi secara genetik okey sebab mereka menggunakan dna okey dna dna itu Okey, ialah nanotechnology. Okey, DNA itu ialah nanotechnology. Okey, seterusnya dalam uh, energy. Okey, dalam tenaga. Okey, contohnya ialah solar devices. Saya sendiri terlibat dalam solar devices. Saya uh, antara kajian saya yang paling banyak saya buat ialah solar devices based on organic electronics materials. So menggunakan uh, bahan-bahan polimer dan juga dihybridkan dengan uh, cadmium sulfide, cadmium selenide. Okay. Kerana, uh, kerana uh, ianya boleh menja uh, uh, menjan, bukan men bukannya sesuatu yang uh, bukan menjanjikan lah. Dia mempunyai potensi. Okay. Untuk mendapatkan satu device yang kecil. Okay. Tapi mempunyai kuasa yang sangat Tinggi. Okey, selain daripada tu kita tengok windmill blades. Okey, windmill blades ni ialah kalau kita ada kinci angin. Kinci angin ni kalau kita guna blades dia tu dia punya bilah dia tu menggunakan bahan daripada nanoteknologi dia lebih ringan. Bila dia lebih ringan maksudnya angin walaupun sedikit mampu untuk menggerakkan uh, menggerakkan bilah-bilah bilah-bilah uh, uh, bilah-bilah uh, mil -bilah, tadi. Uh, bilah -bilah, jadi bila dia bergerak maka kita akan dapat energi. So uh, nanoteknologi ataupun teknologi nano yang sangat kecil mampu melakukan itu. Dan ia juga boleh mengurangkan uh, tenaga yang digunakan untuk heating dan cooling the building. Ini terutamanya pada negara-negara empat musim ya di mana uh, sistem uh, sistem perumahan ya okey memerlukan satu sistem insulasi pada musim panas eh sorry insulasi pada musim sejuk dan juga memastikan uh, rumah tetap uh, sejuk pada musim panas okey itulah yang digunakan Ha, untuk tu. Okey, kalau kita tak boleh nak imagine juga ya, saya bagi contoh senang saja kalau kita guna contoh karbon. Okey, kalau karbon yang dalam uh, kita dah biasa, biasa belajar ya dalam kelas karbon kita guna untuk apa? Untuk pensel pada saiz yang besar ya. Pada saiz biasa yang kita boleh nampak ini, kita gunakan untuk pensel. Okey, kita boleh gunakan sebagai arang. Aha, arang pun ialah carbon. Atau yang paling popular sekali bila orang sebut carbon ialah kita punya diamond, berlian. Okay? Okay, tu semua berasaskan carbon. Okay, tapi tahukah anda apabila saiz nano iaitu 10 kuasa negatif 9, carbon mempunyai sifat yang jauh berbeza. Okay, contohnya carbon nanotube. Okay, dia ataupun buckyball dia akan sangat kecil dan dia dapat menjadi asas kepada pelbagai bidang teknologi yang Uh, kita dah sebut tadilah Elektronik, medical, kosmetik Okay Perkara-perkara uh, ini Walaupun kita nampak agak rumit Tapi sebenarnya Dia tidaklah rumit Cuma Okey cuma dia memerlukan Kemahiran kita bukan dalam Satu bidang sahaja Kita perlu mahir dalam bidang fizik Kita perlu juga mahir dalam bidang kimia Okey dan sekiranya Berkaitan dengan perubatan Ataupun uh, dengan uh, haiwan Kita perlu mahir juga dalam bidang Biologi dan juga teknologi Teknologi ni maksudnya komputeran Bidang-bidang komputer Tanpa bidang komputer sebab semuanya Sekali akan Disimpan ke dalam satu komputer. So kita kena ada satu sistem uh, mekanisasi di situ. Okey. Seterusnya, okey bila kita cerita fasa fizik, senang nak fikir menjadi engineer. Okey, nak jadi engineer, okey kita memang perlu kuat dalam fizik. Okey, secara umum ya. Secara umum kita ada empat jenis bidang uh, kejuruteraan. Okey, pertama is mechanical, kedua is electrical, ketiga ialah kimia dan keempat ialah civil. Okey, jurutera mechanical, jurutera uh, elektrik, jurutera kimia dan jurutera civil. Okey, jurutera mechanical, okey, biasanya kita akan bukan sekadar sign, okey jadi engineer bukan sekadar sign borang aja ya. Sign uh, orang bagi, kita bagi arahan tak. Dia sebenarnya kerja dia lebih complicated daripada itu. Okay, contohnya mechanical engineer kena design, kena analyze, kena bina dan juga kena pastikan kita punya sistem itu uh, di uh, diselenggara. So electrical engineer, seperti biasalah daripada electrical, kita akan cerita tentang device and system apa-apa sahaja yang menggunakan elektrik, elektronik ataupun elektromagnetik. And chemical engineer biasanya berkaitan dengan kimia, civil engineer Basically, apa-apa saja yang kamu boleh nampak di keliling kamu, rumah, jambatan, semua itu berkaitan dengan civil engineer. Okay, walaupun kita nampak ada empat bidang engineering, okay, bila adik-adik nanti, adik-adik pelajar uh, nak sambung belajar ya, sebab saya bercakap dengan pelajar, kebanyakannya ialah pelajar uh, daripada kolej matrikulasi, nak sambung belajar nanti, eh, biar benar, Kenapa ada banyak sangat engineer lain yang saya pernah lihat uh, menawarkan pekerjaan? Okey, dan kenapa banyak lagi bidang-bidang lain yang ada ditawarkan dalam kita punya sistem uh, LPU? Okey, sistem uh, bila kita nak, tu kan kita ada banyak, -banyak jenis uh, jurutera. Okey, untuk pengetahuan semua, ini ialah empat bidang yang besar. Okey, dalam bidang-bidang ini ada sub-sub bidang yang tertentu. Contohnya kalau saya ambil civil engineer. Okey, civil engineer ni contohnya yang ada ialah management and construction engineering. Dia masih di bawah civil engineering. Structural engineering, transportation, water, geotechnical, environment, coastal, earthquake, forensic. Nampak tak? Ini semua sebahagian daripada civil engineering. Okay, ada juga lagi. Contohnya highway. Ada akan kita kadang-kadang kita akan jumpa highway engineer ataupun dia akan minta uh, engineer dalam bidang um, dam. Uh, okay, uh, dam apa ya uh, empangan. Okay, itu semua tersebahagian daripada civil engineering. Okay, so kita kena tahu kita berminat dalam bidang yang mana satu. Adakah kita berminat dalam bidang mekanikal? Adakah kita lebih uh, cenderung kepada sesuatu yang berkaitan dengan elektrik, ataupun kita suka main dengan lab? Okay, kalau banyak suka main dengan lab boleh pergi kepada kimia dan civil engineer ialah kalau kamu suka benda-benda yang besar, contohnya bangunan. Okay, dia ada first kali kita kena tahu apa minat kita. Okay, seterusnya. Katakanlah saya kata saya suka fizik tapi saya suka juga menjadi saya suka bahagian perubatan. Okey, saya bukan suka fizik tapi saya juga perubatan. Yes, boleh. Okey, fizik ialah satu bidang kita ulang balik fizik maksudnya nature. So kamu boleh selit ke mana-mana sahaja yang kamu Nah, so medical. Okay, saya suka medical saya suka. Jadi kita kita masuk dalam bidang medical physics. Okay, uh, kalau tak silap saya, uh, USM ada menawarkan medical physics. Ya, yeah? okay. Dia menggunakan physics, uh, prinsip physics atau apa-apa kaitan yang berkaitan dengan fizik, teknik dan praktis untuk dia ada, uh, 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 untuk prevention, diagnosis and treatment of human disease. Okay, contohnya. Uh, kalau kita nak guna untuk diagnosis contohnya yang gambar yang saya bagi kat sini ya kita ada MRI machine okey kita juga ada ECG machine dan juga kita ada uh, ear transplant okey kita guna macam uh, MRI kita guna teknologi magnetik okey kalau kita guna ECG kita guna elektrik okey kalau kita guna uh, ear coplan uh, uh, untuk pendengaran okey kita menggunakan konsep Uh, gelombang, okey, perkhiduan uh, device, device ini bukanlah dicipta oleh seorang doktor, okey, tapi digunakan oleh seorang doktor, okey, uh, device device ini dicipta oleh ahli fizik yang mempunyai pengetahuan mendalam dalam bidang fizik dan juga mempunyai pengetahuan yang mendalam dalam bidang perubatan. Okey dan ini bukan kerja sendirian berhad. Okey ini ialah kerja beramai-ramai. Jadi kita kena faham ya untuk kita masuk dalam uh, arena pekerjaan ya adik-adik uh, adik semua kita kena belajar kita tak buat one man show. Kita tak buat one man show. Okey hanya kerana kita pandai fizik dan kita pandai perubatan tak bermakna kamu boleh mencipta keseluruhan benda seorang diri biasanya kita perlukan tim. Okey, seterusnya kalau saya tak minat fizik lah, tapi saya suka law boleh boleh kita buat law. Okey, dekat mana kita gunakan law? Okey, kita gunakan law kalau kita gunakan teknolo sebagai teknologi Commercialization associate ini sangat penting ya kalau kita nak meng uh, uh, kita nak apply IP, okey kita nak buat patent. Okay, apa yang kamu kena buat ialah kamu kena buat bahagian assessing whether uh, uh, ris uh, apa benda yang perlu dipatenkan itu telah di uh, dipat, telah dipatenkan ataupun ada orang yang telah buat sebelum itu dan juga kamu kena buat sesuatu yang berkaitan dengan uh, protection. Okay, sebelum kamu marketkan dia sesuatu produk. So itu ialah sekiranya kamu berminat dalam fizik dan juga dalam bidang undang-undang. Okay. So yang ini biasanya kita akan uh, uh, lebih kepada kalau dekat universiti, setiap universiti akan ada uh, ada uh, satu jabatan yang akan uh, bertanggungjawab. Okay, uh, meneliti uh, pattern yang uh, apa yang akan dikemukakan. Okay, dan ada syarikat di luar yang akan uh, akses perkara yang sama juga. Okay? Tapi kalau kamu suka agriculture, okay, kamu suka, hmm, apa kita panggil? Kita, kamu suka bahagian aa, uh, tanam-tanaman, kamu suka bahagian peladangan, suka kambing, suka lembu, okay? Dan kamu suka mesin-mesin pembajak, okay, boleh. Sebab fizik ini bukan satu bidang sahaja. Okey, apa yang boleh kamu lakukan? Okey, contoh yang saya beri kat sini, kamu boleh design dan test, okey, agricultural machinery. Kamu boleh juga test the equipment. Kamu boleh juga buat dia punya parts. Okey, contohnya, um mesin pembajak. Mestilah kita perlukan orang yang expert juga dalam bidang physics dan juga dalam bidang perubatan eh da dalam bidang pertanian. Okey selain daripada itu kita boleh design food storage structures and food processing plants. Ini terutamanya kalau kita uh, kalau ada uh, satu ladang, ladang yang besar yang membuatkan frozen uh, frozen food. Okey frozen food ni jangan fikir macam curry pop ya. Frozen food ni uh, macam contohnya ialah uh, sotong. Okey, contohnya sotong. Kalau yang kita tengok kita ada beli sotong yang uh, frozen tu. Ah, itulah dia. Okey, water quality dan water pollution control. Okey, dan juga waste to energy projects and carbon sequestration. Okey, waste to energy ni lebih kepada kalau contohnya biomass. Okey, fizik sangat memerlukan. Uh, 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 pertanyaan sangat memerlukan uh, kemahiran fizik dalam bidang-bidang ini. Saya sendiri terlibat dalam bidang ini Saya buat Soil Physics ini ialah Tahun lepas ya. So just before MCO tahun lepas uh, Kami pergi buat ada satu pertandingan Agro Waste to Organic Amendments Improve Soil Health, Crop Productivity And Income. Okey Ini ialah sewaktu uh, MTE Dan kami menang tempat kedua Untuk uh, program uh, Untuk uh, kajian yang kami Lakukan. Di situ ada Dr. Latifah Dan juga Prof. Osumanu Okey Okay, yang seterusnya. Okay, tapi saya tak minat hmm, agriculture. Saya minat something else. Saya minat culture. Boleh? Ha, se Kenapa saya kata boleh? Sebab saya pon uh, terlibat dalam kajian uh, kebudayaan. Okay, contohnya ya, ini uh, journals yang saya publish ya untuk tahun ini ya, tahun 2021. Kalau kita tengok tu. Longhouse compatibility a study on architectural design and construction materials di mana okey untuk uh, dalam bidang kebudayaan kita ada tiga perkara yang sangat besar ethnophysics ethnomathematics and ethnobotanics atau ataupun kadang-kadang panggil ethnobiology okey di mana kita belajar uh, kita mengaitkan struktur-struktur uh, Uh, kebudayaan kepada fizik, kepada matematik dan juga kepada biologi yang saya lakukan ialah lebih kepada fizik iaitu sistem kebakaran. Okey di mana kita uh, projek yang telah kami lakukan ialah kami menjalankan uh, kajian uh, rumah, desain macam mana perang uh, Uh, dan juga materials apa yang digunakan yang menyebabkan rumah panjang senang terbakar rumah panjang ialah sebahagian daripada kebudayaan di Sarawak Okey. Kalau selain daripada itu, kalau kita tengok ya, sistem corak geometri. Sistem corak geometri ini ialah sebahagian kebudayaan. Dia bukannya sesuatu yang kita belajar dalam kelas matematik saja ya. Uh, kebudayaan ini berasal daripada zaman-zaman silam di mana uh, zaman kegemilangan uh, tamadun Islam dahulu. Okey, inno matematik di mana corak-corak geometri ini sebenarnya ialah uh, satu Hmm, kita panggil apa ya? Kita panggil satu cara untuk menceritakan tentang um, seni. Okey, seni dari segi matematik. Ianya ialah budaya zaman dahulu yang merupakan budaya seni kerana dalam Islam ya, kenapa saya cerita pasal uh, dia ni uh, pada zaman kebangkitan Islam corak geometrik sebab dalam Islam kita tak dibenarkan untuk melukis gambar haiwan, okay, gambar manusia. Jadi uh, uh, artisan ya, artisan artisan Islam, okay, beralih kepada corak geometrik. So itu ialah sebahagian daripada budaya yang kita boleh kaji dalam bidang fizik, dalam matematik, okay, dan juga etnobotanik. Maksudnya apakah uh, Uh, Projek-projek, uh, apakah uh, Apa, tumbuhan-tumbuhan Yang boleh digunakan dalam sistem Perubatan, tumbuhan-tumbuhan Kalau zaman sekarang kita panggil uh, Perubatan alternatif lah Okay, saya sendiri Selain daripada ini, ada Melakukan projek yang berbeza Okey, projek yang saya lakukan ialah okey, kajian native aquatic, okey, menjadi electronic devices. Okey, uh, di mana saya menjalankan uh, kajian daripada udang udang galah sebab kami dekat Sarawak ni udang galah sangat popular. Uh, udang galah uh, menjadi kapasitor. Uh, okey, selain daripada itu, selain daripada itu kami melakukan kajian native plant. Kat sini ialah buah kemayau. Okey, kita tukarkan kepada biodiesel. So walaupun dalam bidang uh, kita kata kebudayaan sebab uh, macam buah kemayau ni tak ada di Semenanjung. Dia cuma ada dekat Borneo sahaja. Uh, dan ini ialah antara buah, buah yang uh, dipelihara lah oleh kerajaan negeri Sarawak. Uh, jadi dia tak boleh nak bawa saja-saja suka-suka pergi Semenanjung untuk tanam semua tak boleh. Uh, jadi itu ialah kita kata kebudayaan mereka yang kita boleh kaitkan dengan fizik. Okey. Bukan sekadar kita Uh, kita pergi satu tempat, uh, tengok budaya dia dan balik kembali ke tempat kita Tak, kita boleh manipulasikan, kita boleh belajar dan kita boleh mengkaji uh, Apa yang mereka ada. Okay seterusnya Saya suka menulislah. Boleh? Jadilah technical writer Okay macam saya sendiri, saya sangat suka menulis. Saya bukan suka menulislah, saya suka editing, work editing So tapi editing tak sama ya dengan technical writer tapi dia mempunyai memerlukan skill set yang lebih kurang sama. Okay apakah kejaya yang kamu boleh lakukan sebagai technical writer? Okay what is your job? Ialah kamu mesti, mesti mampu menceritakan how things work. How things work ni maksudnya biasanya akan ada kat mana kalau kita tengok eh pamplet-pamplet yang berkaitan dengan technical kan dia akan tunjuk. Okay Mula-mula kita pasang yang ini. Lepas itu yang kedua kita nak pasang apa. Yang ketiga kita nak pasang apa. Ataupun kita akan lihat dekat frequency, frequently asked question. Itu ialah technical writer punya kerja. Selain daripada itu, okay, technical writer juga boleh menjadi penulis dalam surat khabar. Penulis di majalah. Okay. Yang paling penting kamu perlu ada skill yang berkaitan. Sama ada kamu uh, skill itu sebut ialah skill penulisan, of course sebab kamu nak jadi penulis. Kedua, kamu kena ada skill untuk interview, okay untuk temu ramah. Sebab tanpa temu ramah macam mana kamu nak dapatkan uh, maklumat apa yang perlu ditulis? Dan lepas dapat maklumat, benda yang paling penting sebab kita nak cerita pada orang dan kebanyakan orang tak pandai Teknikal kamu mesti mampu untuk menerangkan perkara-perkara yang berkaitan dengan teknikal tersebut dalam bahasa yang semudah mungkin. Okey? Okey. Tapi saya pula minat uh, bahagian dekat-dekat uh, dengan uh, apa nama je? Saya, saya suka dekat-dekat dengan YB. Boleh. Kamu boleh jadi penulis bahagian speech. Okey? Kalau dekat kementerian, kalau kita tengok ya dekat kementerian, menteri-menteri dia akan ada speech writer. Terutama sangat penting speech writer dalam bidang teknikal sebab menteri-menteri tak boleh sebut ikut suka dia. Apa yang dia faham. Dia kena sebut berdasarkan fakta. Fakta ini ditulis oleh, dicari oleh siapa dan fakta itu ditulis oleh siapa? Oleh teknikal writer. Selain daripada itu, kamu boleh tulis blog, kamu boleh juga buat skrip. Skrip ini terutama kalau Dokumentari, penulisan jurnal, esay, novel, advertising Okay. Dan juga poetry. Poetry tak ada kaitan lah dengan Kita. Letters. Letters pun uh, tak ada kaitan lah kalau tak ada Kaitan sangatlah dalam fizik. Tapi sekiranya kamu boleh Mampu uh, membuat puisi berkaitan dengan fizik. Kita tak tahu Mungkin yang tu yang akan meletup nanti. Okay. Seterusnya, ha, ini, budak-budak sekarang sangat suka jadi YouTuber Okay, YouTuber, kita sebenarnya, kita tak panggil YouTuber, kita panggil content creator Okay, content creator, okay, contoh dua ni yang memang saya selalu tengok dan saya selalu uh, minta pelajar saya belajar Ialah daripada uh, YouTube Ajar, okay, YouTube Ajar, uh, saudara Muhammad Fahazik bin Abdul Rahim dan juga uh, Profesor Dave explain, okay, ni Prof. Uh, Prof. Dave Farina, okay. Walaupun kita kata, okay, macam mana nak jadi uh, YouTuber, okay, sebab tu kita kena ada ilmu, okay. Biasanya orang mengatakan YouTuber ni cerita yang tiada berfaedah. okay. Tapi kita kena ingat ya bila kita jadi uh, creator YouTube, uh, creator ni YouTuber ni, kita meninggalkan legasi yang sangat besar kepada masa depan kita. Okay, bila kita dah mati pun YouTube kita, apa yang content yang kita create tu tetap ada. Sekiranya kamu mampu create satu content berkaitan dengan subjek fizik yang paling mudah, yang mudah-mudah dengan cara yang mudah. Boleh uh, tengok kepada Profesor Dave Explain ni ya, ataupun uh, ajar ni. Saya tak ada, uh, tak ada ambil apa-apa commission. Cuma saya bagi tahu apa yang saya selalu guna ya, untuk untuk memaham, untuk memberi student saya kefahaman yang lebih. Okay. Uh, jadi Ianya bukanlah kita kata jadi YouTuber ni sekadar semata-mata uh, apa yang viral pada masa tersebut kita boleh menjadikan fizik kita subjek fizik okay sebagai kita punya topik untuk menjadi uh, kita punya untuk menjadi YouTuber okay pun boleh buat duit juga bukan sekadar rancangan masak je boleh buat duit bukannya hanya artis saja boleh buat uh, duit okay okay seterusnya ha Disebabkan kita dah rasa macam bestnya boleh jadi Youtuber Nak boleh jadi selebriti boleh tak? Boleh Boleh sangat-sangat Tapi kita tak panggil lah selebriti macam Kim Kardashian tu semua Kita panggil dia science communicator Okay um, siap, biasa tak tengok Michio Kaku Profesor Michio Kaku dia ada datang ke Kuching Tahun lepas okay Okay dia ialah profesor in uh, physics theory okay sangat popular. Dia ada rancangan televisyen dia tersendiri. Okay. Dan dia ada banyak buku dan dia ada banyak, dia ada YouTube yang dia tersendiri. Okay. Neil deGrasse Tyson. Okay. Bukan ni profesor. Okay. Tapi dia betul-betul ialah science communicator. Dia ada talk show sendiri. Dia ada, uh, dia, dia host sendiri. Dan yang paling best kalau kita perasan, dia sebenarnya buat uh, Voiceover dia uh, dalam kartun uh, Ice Age ada tengok tak Ice Age I Ice Age 4 kalau tak silap saya, okay dan seterusnya Brian Cox Brian Cox pun satu lagi Brian Cox also profesor yang sangat popular, okay dia juga ada masuk dalam movie, okay selain daripada menjadi host, okay mereka-mereka ini selain daripada host uh, rancangan dokumentari ya, yeah? uh, uh, ada juga ada host ada yang masuk dalam uh, movie. Okay, dan saya punya favourite sentiasa favourite saya ialah Prof Brian. Prof Brian ni tak popular lah macam yang saya sebut tiga tadi ya. Ah, uh, tapi ini ialah Prof Brian ni kalau uh, tengok ya Brian Coblin cuba tengok message dia dan dia cara penulisan dia. Jadi okay, sangat-sangat berkesan. Kalau kita tengok ya, science communicator ni, dia lain ya daripada technical writer, dia lain juga daripada content uh, creator tadi. Sebab science communicator dia bukan sekadar mm, menulis, dia kena menulis, dia kena ada uh, rancangan sendiri, dia kena ada dia punya uh, kita panggil apa, uh, kolom. Kolam uh, kolom di surat khabar sendiri sebab itu kita panggil dia science communicator ataupun celebrity. Okey kalau zaman dulu-dulu, dulu-dululah -dulu -dulu kita uh, kalau mungkin tak kenal lah dah, dah, meninggal pun a uh, Feynman. Okey Profesor Feynman. Okey sangat popular science communicator. Okey kalau kita tengok ya. Science communicator yang saya cerita ni kebanyakannya physics. Betul tak? Kenapa? Dan kalau kita fikir balik, saintis yang saintis yang kita kenal semuanya saintis-saintis fizik. Okey, walaupun orang yang kata saya tak suka fizik, saya suka biologi. Cuba tanya dia, sebutkan nama saintis. Dia balik-balik sebut nama Einstein, dia balik-balik dia sebut nama Tesla, dia balik-balik dia sebut nama Newton, semua orang-orang yang kita sebut dalam fizik. Okay? Dia tak tahu pun siapa saintis yang terkemuka dalam bidang dia. Sebab itu fizik ni ialah satu bidang yang luas, yang sebenarnya sangat popular. So bolehlah jadi selebriti ya dalam fizik ni. Okay. Okay, katakanlah kamu kata, okay saya suka fizik. Okey katakan fizik ni nature. So saya suka nature itself. Yes, boleh. Kamu buat apa? Geophysics. Kamu ataupun kamu jadi geologist. So kamu belajar tentang dunia ni Macam mana pembentukan bin, uh, Pembentukan uh, apa kita panggil Pembentukan uh, gurun Pembentukan gunung Pembentukan kolam okay? Tasik Ataupun kita boleh belajar juga Daripada situ ialah tsunami Tsunami apa? Biasalah semua orang sekarang dah pandai dah tsunami Dalam bidang apa? Ni bidang-bidang yang saya sebut kat sini ni Antaranya ialah Sistemologi, geomagnetism, geodesi, geodynamic, mineralogi Okay apa sahaja yang ada atas buka bumi ini Okay itu ialah nature kita belajar tentang dia dalam bidang geofizik Nampak macam sikit? Tak sebenarnya dia sangat besar Saya pinjam uh, hyperphysics ni punya uh, apa mind map Okay cuba tengok apa Uh, sebahagian daripada perkara-perkara uh, yang kita boleh belajar dalam geofizik, okay, minerals, okay kita boleh belajar pasal water, kita boleh belajar pasal pembentukan tanah, pembentukan uh, gurun, shorelines, ocean, okay, dan juga pasal plate tectonics, okay kita kita belajar pasal gempa bumi, kita belajar pasal prediction, kita belajar pasal volcano okay ah uh, perkara-perkara ini sebenarnya dia sangat berkait rapat dengan bukan seka, bukan saja dengan uh, fizik ya dia juga sangat berkait rapat dengan matematik okey ingat dia ya, kalau kita kata saya ingat lagi dulu masa saya belajar saya belajar saya buat degree dulu dekat UPM uh, saya punya lecturer dulu dia, dia orang ialah lecturer fizik dia dia lawak lawak dia macam kita raz, kalau orang dah orang daripada luar fizik dia akan rasa tersentuh hati. Dia akan se sentiasa sebut fizik is the king. Okay. Mathematics is the queen. Okay. Fizik is the king, mathematics is the queen. Jadi fizik ni dia macam mana pun dia nak datang dengan queen dia. Jadi geologi, geofizik ni walaupun kita cerita pasal gurun, dia akan datang juga dengan mathematics. Kenapa? Kita kata walaupun kita cerita pasal gurun, matematik nak cerita juga. Kamu semua kena ingat Physics is the king Okay uh, Maths is the queen Tapi always remember The queen controls Okay uh, Sebab itu walaupun kita cerita Pasal guruan Akan tetap ada cerita pasal Matematik Okay Saya suka Okay since saya suka Sejarah Saya nak jadi apa? Kamu jadilah arkeologis. Okey, arkeologis juga berkaitan dengan fizik. Bukan sahaja arkeologi ni kamu cerita pasal rangka manusia, bukan sahaja bila kamu cerita pasal arkeologi ni kamu cerita pasal artifak, tidak. Okey, dia sebenarnya berkaitan dengan fizik sebab biasa dengar tak kita belajar tentang carbon dating? Okey, carbon dating apa dia? Kita nak tahu berapa lama atau uh, uh, berapa lama artefak itu telah wujud kita gunakan satu sistem fizik yang kita panggil carbon dating, okay? Kita boleh belajar daripada situ arkeologi, daripada, uh, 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 daripada history, daripada history itu kita boleh juga belajar um, tentang pergerakan bulan dan bintang. Kita juga boleh belajar tentang uh, agama kita boleh belajar banyak benda. Contohnya dekat sini ya. Ini saya bagi contoh gonia. Okey. Bukan sekadar kita boleh belajar pasal orang zaman dulu-dulu buat apa. Okey. Kita juga boleh belajar tentang Okey contohnya di gambar di Gonia ni ya. kita dia menggunakan sesuatu yang berwarna merah untuk melukis. Dia guna apa itu? Okey, dia guna apa tu? Berapa lama umurnya semuanya menggunakan konsep fizik, okay? And then yang kedua Stonehenge. Stonehenge ni kita guna untuk apa dulu? Okay, ada yang dikata digunakan untuk uh, uh, upacara keagamaan. Dan kalau kita perasan ya upacara keagamaan mereka sebenarnya uh, pada satu masa ter Uh, Tentu dia akan sangat selari dengan pergerakan bulan dan pergerakan matahari. Macam mana kita nak bina sesuatu berkaitan dengan pergerakan bulan dan matahari kalau kita tak ada ilmu fizik? Macam mana kita nak tahu dia akan selari dengan matahari, selari dengan fizik, eh selari dengan uh, bulan kalau tak ada ilmu fizik? Sebab itu kita kata ilmu fizik ini ialah ilmu nature. Okay, kita boleh kaitkan walaupun dalam benda yang kita rasa macam tak ada kaitan. Okay, yang seterusnya ada candi Borobudur. Okay. Candi pura-pura ni. Okay. Kita macam ala uh, kalau uh, tak pernah sampai lagi ya. Kalau kita imagine lah. Imagine satu je. Macam piramid. Okay. Uh, piramid lagi senang nak imagine eh. Tapi saya terlupa pula nak cerita pasal piramid dalam ni. Okay. Kita cerita pasal piramid. Piramid tu sebenarnya bukan sekadar kubur. Okay. Dia penuh dengan Fizik di situ. Bukan sekadar arkeologi hanya belajar siapa uh, Fir'aun mana yang ditanam dekat situ. Tapi dia juga belajar tentang kenapa dia buat pakai bahan apa. Semuanya itu dan macam mana cara susunan itu semua memerlukan kemahiran fizik. Okey kemahiran fizik juga kita gunakan katakanlah macam ni ya eh, dalam site yang kita nak tengok. Ni apa yang, gambar yang saya letak ni? Ini ialah gambar uh, mammoth uh, apa? trunk untuk bukan trunk apa a uh, gading untuk mammoth. Okey, gadingnya saja sebesar ini. Okey. So, benda-benda ini kita boleh gunakan, katakanlah kamu minat fizik dan kamu juga minat bahagian uh, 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 apa? bahagian-bahagian uh, nature yang telah lalu. Okey, seterusnya. Saya suka baca komik. Boleh, buatlah komik. Okay, kalau kita tengok kat sini sebenarnya ada banyak sangat komiks yang menerangkan konsep-konsep fizik. Kamu boleh buat. Saya tahu kebanyakan pelajar sekarang dia sangat gemar melukis. Okay. Dan, okay, saya bagi tips ya. Kalau kamu ada apa-apa lukisan, ah, biasanya biasanya orang budak pandai melukis ni dia tak dengar apa benda cikgu dia cakap kat depan. Betul tak? Okay, yang mana-mana melukis tu pergi kutip balik apa-apa lukisan. Kadang-kadang kan belajar, pelajar ni dia memahami hmm, apa kita panggil memahami subjek tu melalui melukis. Okey, kumpul balik lukisan tersebut dan boleh dibukukan. Okey, silakan. Kita boleh buat komik dan kita boleh buat duit melalui minat kita dalam komik, melalui minat kita dalam fizik. Okay, seterusnya kalaulah saya cuma minat bisnes. Okay, jadilah Elon Musk. Ni, uh, seperti Elon Musk. Elon Musk sekarang ni setakat bulan September ialah orang paling kaya di dunia. Dan setiap kali interview, okay, setiap, setiap kali ditemu ramah, dia akan ceritakan, ah, oh, saya sangat bersyukur sebab saya memahami konsep fizik. Dia akan cerita, okey saya disebabkan saya tahu konsep fizik maka saya boleh buat macam ni. Saya disebabkan itu saya boleh buat macam ni. Jadi fizik sini sangat penting walaupun kamu dalam bidang bisnes. Sebab macam uh, bisnes yang dilakukan ataupun perniagaan yang dilakukan lebih kepada uh, uh, teknologi, uh, perniagaan teknologi. Jadi kita boleh uh, mengaplikasikan okay, dengan cara uh, cara... Uh, kita kata apa hybrid kan ataupun marriage between our skill in business dan juga skill dalam physics okey so kesimpulannya okey adik-adik uh, pelajar sekalian uh, kalau apa pun kita nak jadi kita boleh jadi tapi kita kena put effort kita ada kena ada satu uh, apa kita panggil kita kena ada satu kekuatan untuk melakukan sekarang ni kita ni banyak berniat. Ha, kita banyak berniat tapi kita tak buat. So actually you can be anything that you want to be but you must put the effort on it. Okay. Selain daripada itu, saya kena ingatkan untuk berjaya dia ada banyak proses. Proses pertama, pertama apa yang kamu kena buat? Pertama ialah kamu kena berdoa. Okay, bukan berdoa yang kemudian ya. Eh. Biasanya orang akan berdoa bila terakhir. Tawakal katanya. Tak. Tak. Pertama sekali yang kamu kena buat ialah kamu kena berdoa. Bila kamu doa, apa yang kamu kena doa? Okey, ikutlah kamu masing-masing ya, kepercayaan masing-masing. Okey, apa yang kamu kena doa? Kamu kena doa supaya kamu diberikan uh, minat dalam bidang yang akan memberi uh, kejayaan kepada kamu. Okey, dan kedua, kamu kena buat apa yang kamu suka. Kamu jangan buat semata-mata orang kata yang ini bagus, orang kata yang itu bagus. Macam mana kamu nak tahu siapa kamu sebenarnya, apa yang kamu suka sebenarnya? Yelah bila kamu duduk sorang-sorang, jangan buka handphone, jangan buka laptop, duduk sorang-sorang dan kamu akan tahu apa yang kamu suka. Sebab apabila kamu kesorangan, Itulah kamu yang sebenarnya. Tapi apabila kamu berada di uh, ruang lingkup dengan orang-orang lain, kamu akan menjadi orang lain. Kita akan orang kata kalau uh, Mat Saleh kata wearing the different hats. Okey, jadi nak tahu apa yang kamu suka ialah bila kamu duduk seorang-seorang. Dan yang ketiga, fokus. Fokus buat. Fokus apa yang kamu suka. Dan yang seterusnya, jangan putus asa. Setiap apa yang kita nak akan sangat susah. Akan sangat susah. Tapi untuk berjaya kita kena terus berusaha. Jangan sesekali give up. Okay. Dan dua skill yang wajib ada. Okay. Bagi para pelajar, tolong asah uh, kita punya kemahiran ini. Pertama ialah thinking skill. Kedua ialah ke, ialah writing skill. Tapi macam mana kita nak dapat thinking skill? Macam mana kita nak dapat writing skill? Okay. Kenapa kita, dan kenapa kita perlu ada thinking skill dan kenapa kita perlu ada writing skill? Okey, kenapa kita, macam mana nak dapat dulu ya? Kita nak dapat thinking skill dan writing skill pertama sekali ialah kamu kena banyak belajar. Banyak belajar dan um, kalau kamu tengok ya, mereka yang berjaya dia mempunyai satu hobi yang sama iaitu hobi mereka ialah membaca. Okey, untuk belajar macam mana untuk dapatkan uh, ilmu macam mana pun kamu kena membaca kamu nak tahu macam mana nak berfikir walaupun nampak macam berfikir senang je macam ah, aku fikir macam ni lah tapi tak semudah itu ya Think, pemikiran ni dia ada cara-caranya untuk mendapatkan pemikiran yang jernih okey kita kena membaca okey writing skill writing skill ni juga kita kena dapat dengan cara membaca Okey, tanpa membaca, kamu tak boleh menulis. Dan kamu kena baca banyak-banyak jenis buku. Bukan hanya satu jenis buku saja. Dan terutama sekali, jangan hanya baca buku nota. Okey, nota dan paling, jangan sekali, jangan hanya sekadar, sekadar baca nota yang pensyarah kamu berikan. Okey, buka buku lain juga. Kita ada banyak sangat buku dalam dunia ni dalam library tu library tu dah jadi macam muzium dah okey sila ambil je apa-apa uh, barang daripada muzium tersebut dan buka dan baca okey dia akan menambahkan ilmu menjadikan kamu lebih uh, lebih yakin menjadikan kamu lebih pintar okey kamu boleh berfikir dengan lebih luas okey saya pernah bertanya ya Okey, saya pernah bertanya kepada sahabat saya, Mr Koyok Chong eh. Mr Koyok Chong saya bertanya kepada dia. dia ialah ah engineer dalam di Dayang Enterprise salah satu daripada syarikat yang sangat kukuh di di Sarawak. Okey, dalam bidang oil and gas. Saya tanya dekat dia, sekiranya uh, tuan mem memilih uh, calon sebagai uh, pekerja apa yang paling perlu uh, uh, apa kita panggil? Apakah yang paling akan tuan pilih dalam melihat uh, memilih calon? Okey, jawapannya dia tak pernah cerita pasal kita punya dia akan dia tak pernah cakap uh, cerita pasal CGPA tak? Dia tak cerita pasal uh, uh, berapa banyak extracurricular. Dia cuma cerita it must be Okay, dia kata, jawapannya it must be uh, uh, Respect Okay, respect with loyalty and strong discipline Tengok ya, yeah? so dia cerita besar tiga Respect, loyal, discipline Okay, respect ialah cara cara kita bercakap dengan orang Ingat ya, yeah, kita respect orang bukan hanya orang yang lebih tinggi daripada kita kita respect orang yang sama dengan kita dan juga kita respect orang yang lebih bawah daripada kita Okay and then loyalty Loyalty tu apa? Loyalty ialah sesuatu yang sangat kurang sekarang Okay kesetiaan Okay kalau kamu kesetiaan bukanlah bermaksud kamu membuta tuli ya Kesetiaan maksudnya uh, Cerita senang sekarang ialah kalau kamu berke, uh, kesetiaan kamu kepada pelajar Janganlah meniru. Kenapa meniru itu ialah ketidaksetiaan. Okay? Dan juga disiplin. Strong disiplin. Okay? Nak apa-apa perlu ada disiplin. Sebab kenapa? Sebab untuk berjaya perjalanannya sangat jauh dan sangat sukar. Okay? Sekiranya kita tak ada disiplin, okay, kita akan give up. So itulah yang paling kita tak nak dalam kehidupan ini ialah untuk give up. Apabila kita give up, tak ada apa yang kita dapat, kita akan dapat biasa-biasa saja seperti mana orang lain. Okey, saya rasa sampai situ sajalah. Saya nak bercerita pada malam ini sekiranya ada apa-apa soalan ataupun ada apa-apa yang boleh saya uh, boleh saya uh, jawab uh, silakanlah. Okey, terima kasih sebelum itu terima kasih lagi sekali kepada Uh, Kolej Matrikulasi Pahang kerana menjemput saya untuk sesi uh, sharing ini. Terima kasih. Majlis mengucapkan terima kasih tidak teringat kepada Dr. Fatin Hana atas perkongsian ilmu yang disampaikan sebentar tadi. Semoga peserta program dapat memanfaatkan segala input mengenai perkongsian sebentar tadi dan seterusnya membuka mata kita semua tentang eksplorasi kejaya dalam bidang sains. Untuk makluman, hadirin boleh mengisi kehadiran program pada link yang telah dikongsikan di ruangan pin komen YouTube live kita. Majlis diteruskan lagi dengan sesi soal jawab kepada tuan-tuan dan puan-puan serta peserta program boleh mengemukakan pertanyaan kepada penceramah di ruangan komen YouTube. Okey, terdapat satu soalan saya bacakan uh, satu soalan daripada Safi. Okey, bagaimana saya sebagai pelajar yang lemah fizik tetapi berusaha untuk memahami konsep asas fizik? Okey, mohon penjelasan daripada doktor. Ah, uh, okey uh, Untuk memahami konsep asas fizik, pertama sekali, uh, kita kena um, kalau untuk pelajar saya sekarang eh ya, saya selalu suruh mereka tengok YouTube. Apa yang mereka tak faham? YouTube jangan tengok YouTube bahagian a uh, how to say, yang panjang. Kadang-kadang ada lecture kan dia akan cerita pasal mechanics, cerita semua sekali. Jangan. Cuba tengok uh, saya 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 promote lagi sekali ya. Prof Dave uh, tadi tengok balik yang Prof Dave. Okey, dia akan sangat simple. Dia akan cerita tentang uh, kesan. Dia akan cerita tentang uh, bagaimana sesuatu konsep fizik diaplikasikan dalam uh, kehidupan. Okey, kadang-kadang dalam kelas, okey, dalam kelas kita belajar kita hanya belajar lebih kepada macam contoh F ma. Okey, Force sama dengan uh, Mass uh, times acceleration. So katakanlah kita ada Satu Newton. Satu Newton tu apa? Kita ada kena banyak uh, Inquiry. Kita perlu ada Banyak perasaan untuk tahu. Okay kalau Saya tanya sekarang ya uh, Para pelajar yang dapat A. Saya tak tanya pelajar yang lemah Saya tanya pelajar yang dapat A Satu Newton. Apa contoh satu Newton? Apa contoh Satu Newton dalam Kehidupan kita? Katakanlah kita ambil gravity acceleration sebagai uh, 10. Jangan ambil 9.8. 1 Newton. Apa dia? Ada jawab. Okay. Sebab apa kita ramai yang tak dapat jawab. Ialah sesuatu yang ber, yang mempunyai berat 0.1 gram. Eh 0.1 kilogram. Nanti kita akan dapatlah 1 Newton. Daya Bersamaan dengan mass kali dengan acceleration acceleration kita sekarang ialah gravity. So sekarang ni apa yang menyebabkan mereka tidak faham walaupun yang dapat A. Jadi janganlah hairan kenapa yang uh, yang yang lemah fizik uh, rasa uh, apa kecewa. Sebab yang yang dapat A pun sebenarnya dia tidak memahami konsep. Cara untuk memahami konsep bagi pelajar zaman sekarang lah, yang saya perasannya memang melalui YouTube. Saya sangat galakkan para pelajar tengok YouTube, YouTube yang menerangkan uh, cara penggunaan uh, dan aplikasi. Kita ni sebenarnya fizik ni sangat mudah ya. Fizik ni apa benda nama dia tu, Okey, itulah yang berlaku. Contohnya lah ya, kalau kita cerita pasal uh, force, daya ialah benda yang kita bagi daya dia tak ada dia tak ada nama lain contohnya kalau macam uh, biologi ya eh, kita sebut uh, ascorbic acid okey kita sebut kita saya tak ada memperkecilkan bidang-bidang lain ya eh. bila sebut ascorbic acid kita tak boleh nak imagine pun ascorbic acid asid tu apa sedangkan dia cuma vitamin C Faham tak? Tapi kalau fizik, kalau kita sebut daya, daya lah dia. Kalau kita sebut dia berat, berat lah dia. Kalau kita sebut dia elektrik, elektrik lah dia. Dia tak ada nama lain. Dia tak ada, dia tak ada maksud yang berbeza. Bila kita sebut uh, kerja, ialah benda yang uh, force times, ialah kalau kita kerja kan, work. Force times uh, distance, uh, displacement. Okay, tapi kita boleh tahu kerja tu benda yang bergerak. Kalau tak gerak, tak adalah panggil kita kerja. So, benda-benda simple benda-benda simple kita kena dia perkara yang kita panggil apa ya yang tak ada selindung fizik ialah subjek yang tak ada selindung apa yang kita nampak itulah dia kebanyakannya yang menyebabkan para pelajar tak dapat nak jawab fizik ialah mereka tidak memahami apa yang sebenarnya uh, uh, maksud perkataan maksud perkataan daya force dia tak faham dan dia rasa macam pelik sikit Contohnya ialah Newton. Kenapa Newton ialah kilogram meter per second per second? Nampak tak? Dia tak memahami. Dia tak dapat nak kaitkan. Dan yang satu lagi yang menyebabkan orang tak boleh nak belajar, tak boleh nak bawa fizik ialah sebab mereka memandang fizik sebagai matematik yang pelik. Ha, sebab matematik. Sebenarnya uh, dia fizik dalam kalau untuk memahami fizik ya, yang paling senang sekali ialah memahami algebra. Algebra tu ialah simple ABC untuk matematik. Bila kita boleh algebra, kita boleh buat fizik. Itu sahaja. Okay, terima kasih doktor atas penjelasan doktor. Okay. Um, dengan berakhirnya sesi soal jawab sebentar tadi, maka berakhirlah majlis kita pada hari ini. Hadirin yang dihormati, saya mewakili jawatan kuasa STEM College Matrikulasi Pahang merakamkan ucapan terima kasih kepada penceramah kita Dr. Fatin Hana atas segala ilmu dan nasihat yang amat penting dan berguna sepanjang perkongsian kita pada hari ini. Bunga seroja di atas para jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan jua kami pohonkan. Sekian wabillahi taufiq walidayah. Wasal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih Terima kasih Saya boleh leave ya